Jangan tinggal doa ni. Doa ini para habaib akan baca 10 minit. Anak cucu Rasulullah akan baca 10 minit sebelum buka puasa. Jangan tinggal doa ni. Saya baca, tuan-tuan dengar. Lepas tu kita akan ulang seorang 3 kali. Boleh? Saya baca, tuan-tuan dengar dulu. Lepas tu kita akan ulang 3 kali. Lepas tu tutup majlis. Habis. Okey? Wassalamualaikum ala sayyidina Muhammad. Baik, doa dia. Dengar elok-elok. Siapa nak rakam, rakam. Siapa nak sebar, sebar. Siapa nak ni, buat. Siapa nak hapai, hapai. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'aluka al-jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anni. Tu doa dia. Scale.